Witir ni maknanya ganjil. ah ha, ganjil. Yang lebih muakat. Eh, dia ada muakat. Tapi witir ni lebih muakat daripada semayang sunat rawatib. Ini. Ini. Mani dia ada rawatib, ada badiah di kabliah, ada badiah di kabliah. Isya ada badiah di kabliah. Ah ha, Zuhur ada badiah kabliah. Asar ada badiah. Ha, subuh Asar dia ada kabliah. Ha, subuh dia ada kabliah. Dia ada asal, tak ada badiah. Asar tak ada badiah. Maghrib ada badiah di kabliah. Sebelum selepas, sebelum selepas. Tapi dalam semua-semua ni ada lagi semayang yang lebih dikuat tuntutan dia daripada rawatib ini ialah bayang sunat witir. Ah antara sunatnya utama. Sunat sunat witir. Sebab tu witir ni jangan tinggal. Dia dia taklah jadi ah wajib. Eh, aa, dia taklah jadi wajib. Tapi aa, jangan jangan tinggal sunat witir. Ah ni antara sunat yang sangat kuat tuntutan dia dia lebih kuat daripada semayang sunat rawatib kalau kita buat sunat selepas zuhur tu kita buat baguslah tapi ada lagi sunat, sunat yang kita jangan tinggal itu nama dia witir eh okey dalam kitab-kitab disebut apa Abu Ra'irah berkata Dia dengar Rasulullah bersabda Hadis ni riwayat Imam Ahmad Apa Rasulullah sebut pada witir ni Sesiapa yang tidak berwitir ha, Nak kena catin ni Mungkin-mungkin jadi kekuatan tak kita eh? Rasulullah kata Sesiapa yang tidak berwitir Siapa yang tak buat solat sunat witir Bukanlah dia termasuk daripada golongan kami Allah kata ni bukan golongan aku Dia tak wajib Dia tak sunat Tapi kalau tak buat ni bukan golongan aku Apa dia sunat apa dia ni Itu dia witir Dan tu witir ni jangan tinggal ha, Jangan tinggal buat witir Dia bukan daripada golongan kami Kalau kita buka Muniatul Musalli pun dia cakap dah pasal benda ni Bukan daripada pihak kami begitulah bahasa dia ha, Begitulah sebab itulah eh sebab itulah ulama meletakkan witir ni dia lebih muakkad daripada rawatib. Rawatib tak ada tak ada Rasulullah sebut macam ni. Tapi witir Rasulullah sebut. Eh? Ha, sebab tu kita kita aa, jangan tinggal lah witir ni. Ha, itulah sebenarnya nak cakap tu. Satu lagi hadis dia riwayat Tirmizi dan Al-Hakim Aa, ada juga cakap pasal witir Rasulullah kata sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan kita jati-jati ni kita niatkan ada kekuatan kita bila dengar Rasulullah cakap macam ni kita ada kekuatan nak buat tersungguh je Allah SWT menganugerahkan ke kepada kamu aa, kepada kamu Solat yang lebih baik daripada bersedekah. Solat yang lebih baik daripada bersedekah beberapa ekor unta yang sempurna dan baik. Iaitu solat witir. Ha, Rasulullah kata Allah Taala bagi kamu satu jenis solat yang solat ni dalam bahasa lain dia kata apa? Kalau kamu buat lebih baik daripada pahala dia, kelebihan dia, kamu bersedekah beberapa ekor unta yang baik. Yang gemuk, yang sempurna, yang tak ada cacat, yang bagus. Buat surat sunat witir ni. Kamu akan mendapat kelebihan pahala lebih baik daripada bersedekah beberapa ekor unta. Tak mungkin kita mampu sedekah beberapa ekor unta ha, uh, Unta pun bukan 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 macam lah, gelembu, 000, harga lembu Belah-belah ribu harga dia sekur 20-30 ribu pun mungkin Jadi pahala Zekah berapa ekor unta ni Boleh dicapai Dengan satu kelebihan Yang diletakkan pada Solat sunat witir ha, uh, Ok Lagi satu hadis Riwayat Tirmizi. Ah, uh, Imam Tirmizi. Apa Rasulullah kata? Wahai ahli Quran. Wahai ahli Quran, kerjakanlah solat witir. Sebab Allah itu witir. Witir ni maknanya ganjil. ganjil. Satu. Esa. Ah tu dia. Dan Allah suka sekali kepada yang ganjil. Itu satu lagi dia puja aa, aa, arahan lah. Aa, eh? Arahan. Aa. Ada lagi satu hadis. Abu Rairah berkata, Kekasihku berpesan. kekasihku berpesan. Kekasih itu Rasulullah tu lah. Janganlah engkau tinggal Tiga perkara apa dia puasa tiga hari dalam sebulan wajib sunat tiga hari sebulan Haa. lagi solat sunat duha dan solat sunat witir. Satu lagi hadis Talin ha. Duduk talin Kat talin kan ngantuk lah Tidur nanti Siapa merasa diri dia tidak mampu bangun pada penghujung malam ha. Rasulullah kata Siapa yang tak boleh bangun hujung malam Sebab Sebab solat witir ni Dia elok buat hujung malam Sebelum subuh Ha. Eh, siapa yang rasa diri tidak mampu untuk bangun pada hujung malam sebaiknya mengerjakan solat witir pada awal malam awal malam untuk apa? lepas isyak je lepas main isyak tu, ha, buatlah witir, terus buat witir ni dia adalah kategori rawatif mengiringi isyak kalau so, tengok kerja kat muka surat ni eh. Tengok muka surat uh, 35 35 Tengok muakat dekat atas tu Tengok senarai muakat tu Dua rakat dahulu dia boleh subuh Dua rakat dulu dia boleh zuhur Dua rakat kemudian dia zuhur tu kan Bawah sekali Beberapa rakat, beberapa rakat sunat witir Selepas main ini di situ dalam dalam bab apa ni? Ha, dalam bab rawatib. Jadi witir ni dia mengiringi isyak. Mengiringi isyak. Jadi lepas isyak ni dia ada selepas isyak. Ah ha, tu nama dia ba'da isyak, lepas isyak. Batu lagi satu lagi jenis rawatib yang dia lebih muakkad daripada semua rawatib yang lain. Tu nama dia apa? Ah ha, tu nama dia witir. Batu witir ni dikategori rawatib. Eh kategori dia rawatib. Dan apa Rasulullah kata lagi? Tapi siapa yang merasa diri dia mampu dan yakin dapat bangun pada hujung malam? Ha, ini sambungan tadi. Eh. Siapa yang boleh mampu bangun pada hujung malam? Dia kata, sebaiknya mengerjakan solat witir pada akhir malam. Ha, sebaiknya kerjakanlah solat witir pada akhir malam. Yang hadis dia kata. Tadi dia kata, siapa yang merasa diri tak mampu bangun hujung malam? Ha, dia kata, sebaiknya mengerjakan witir pada awal malam. Siapa yang, yang berasa dirinya mampu dan yakin boleh bangun pada hujung malam, sebaiknya mengerjakan witir pada akhir malam. Terus Allah sebut begitu. Kerana solat pada akhir malam itu akan dihadiri oleh para malaikat dan itulah yang lebih utama. Ha, dia kata, elok buat, buat ujung malamlah. Kenapa? Ujung malam ni bila semayang witir, malaikat datang. Dan itu yang paling bagus Itu yang paling utama ha. Lepas tu ada hadis sebut apa Okey ada satu lagi hadis Menceritakan waktunya afdal untuk witir Ini riwayat Bukhari dan Muslim Rasulullah bersabda apa Akhirilah solat malammu dengan witir Akhirilah solat malammu dengan witir Ha, tu ada beberapa hadis yang menceritakan tentang kelebihan-kelebihan solat sunat witir. depan ni kalau boleh jangan tinggal witir. Jangan tinggal solat sunat witir lah. Ha, dia solat sunat witir ni banyak disebut dalam kitab-kitab. Eh, antara solat sunat yang yang muakad. Dia lebih muakad daripada sunat sunat kabliah, badiah, rawatib yang lain. Jadi sunat rawat rawatib ni dia ada... Aa, beberapa semangat yang, yang kita tahulah dia ada Qabliyah Subuh Ba'diyah Zuhur Qabliyah Zuhur ha, Lepas tu dia ada Qabliyah Asar Lepas tu dia ada Qabliyah Maghrib Ba'diyah Maghrib Qabliyah Isyak Ba'diyah Isyak Dan Witir Jadi yang ranking nombor satu Yang utama dia adalah Witir Yang kelebihan paling besar Yang pahala paling banyak Yang kedudukan paling baik adalah Witir ha. Sebab tu kita tengok ulama-ulama dalam bulan Ramadan diajar kita semua sunat witir berjemaah. Itu training kan tu, you know? training. Tu latihan. Latihan tu. You know? Lepas tarawih witir, lepas tarawih witir. Ha, dia latih kita 30 hari untuk buat witir. Tapi malangnya lepas Ramadan aja selamat tinggal bungaku. Habis. Entah seminggu sekali pun tak buat. Tak, tunggu Ramadan akan datang buat eh. Padahal dah dilatih. Kenapa ulama latih? Kenapa ulama-ulama dulu latih? Susun dekat negara kita ni. Dan dengan negara Nusantara ni. Latih. Witir. Kenapa dia susun? Dia latih. latih. Kenapa? Mereka nak beritahu witir ni dia sangat muakat. Bukan muakat je. Dia lebih muakat. Ha. Itu yang dia latih tu. Buat witir. Tiga rakaat. Tiga rakaat. Tiga rakaat. Tiga rakaat. Itu latihan tu. Itu guna latihan dia sebut tu. Supaya lepas Ramadan nanti Kita dah biasa 30 hari buat Oh kita dah boleh buat Ah, Nanti masa Ramadan lagi Latih lagi Buat lagi Tapi kalau 30 hari pun latih tak berkesan ah Nampak sangatlah hati itu tersangat hitam Tahu 30 hari kena beros pun tak ada apa-apa Kebal Kebal Dosa dikebal sangat dalam hati tu 30 hari latihan tak, tak ada beri apa-apa. Tak ada beri kesan. Ha, ini ni beratlah ni. Tu yang dikatakan beribadat hanya ikut adat Ramadan tau. Oh. Ikut adat Ramadan. Dilatih pun tak boleh buat. Haa, lepas tu nak kena belajar-belajar buat witir ni. Yang paling baik, buat ni. Okay. Kalau kita rasa nak buat 8 rakaat lepas isyak... Ha, nanti kita bilangan pula lah. Okey, cik bilangan dulu. Okey, kita baca ni dulu. Yang lebih muakat daripada segala semain sunat rawatib itu ialah semain sunat witir. Saya dah baca beberapa hadis tadi yang kita dah salin. Sekurang-kurangnya satu rakaat. Ha, paling sikit buat satu rakaat. Tetapi yang sayugianya, jangan dikerjakan satu rakaat. Kerana menyalahi yang utama. Ada juga yang kata makroh. Haa, menyalahi. Tak berusaha. Menyalahi yang utama. Jadi, sekurang-kurangnya, yang eloknya, tiga rakaat. Mula-mula, buat dua rakaat dulu. Haa. Mula-mula, buat dua. Paling kurang, paling elok, buat tiga. Satu, menyalahi yang utama. Banyak orang buat satu. Baik syak buat satu. Lepas tu, balik. Haa. Nafsu tak nak berubah Dia istikamahkan satu tu Itu pun kalau istikamah satu, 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 satu. Bertahun-tahun Tak nak tak nak lompat sikit tiga Tak ada dalam kepala dia nak lompat tiga Tak ada dalam kepala Tak ada dalam fikiran Sedangkan umur makin bertambah Umur makin bertambah Umur makin bertambah Ah, ha. Maknanya apa? Maknanya kematian ni makin dekat Makin dekat Tapi amalan dia macam begitu juga Ah, ha. Amalan dia macam gitu juga Lepas tu dia tambah lah tiga ha, Tak payahlah cakap tambah lima dulu Tambah tiga dulu ha, eh? Lafaz niat dia Untuk dua tu Usali sunatan witri rakaat ini Rilai ta'ala Saja aku solat solat sunat witir Dua rakaat kerana Allah ta'ala kalau dulu saya ingat dulu saya pernah ngaji dengan uh, Allahyarham Ustaz Ghazali Hadullah. Oh, Hazulullah Ustaz Ghazali Hazulullah, oh, Hazulullah. Hazulullah Darul Atik Darul Atik Kuala Kubur lah dulu Dia adalah datang-datang masjid uh, Dekat tempat saya kerja dulu Dia datang masjid Subang Subang Jaya tu Dulu ofis saya dulu Masa tu tahun 85 sampai 88 saya, 85-88, saya kerja kat Subang Jaya. Haa, 85. Ha, 85-88, saya kerja kat Subang Jaya. Jadi, zuhur tu, kadang-kadang kita dengar kuliah zuhur kat masjid. Dulu ada kuliah zuhur kat masjid. Haa, salah seorang yang ajar ni, Ustaz Ghazali Abdullah lah. Dia kata, kalau witir ni, kita tak boleh kata, Saja aku semayang sunat witir dua dekat. Hat. Kita kena niat, Saja aku semayang sunat sebahagian daripada witir dua dekat. Hat. Sebab witir ni, maknanya ganjil ha, Dia ada pendapat gitu pula Dan ada juga beberapa pusat kata, kata gitu juga Ada juga dia kata gitu Jadi kita bolehlah ambil pendapat tu tak apa Saja aku semayang sunat sebahagian daripada witir dua rakaat ke Kenapa? Sebab witir ni dia tak boleh kata dua Sebab dia ganjil Jadi yang dua ini adalah sebahagian beli, daripada, daripada, ganjil tu ha, Dia kata gitulah ha, Saya cuma sampaikanlah. lah ha, Ada juga guru lain kata gitu Ada juga guru lain kata tak boleh cakap sebahagian pun tak apa Ha, eh, ha, cuma pendapat ber apa uh, pendapat ulama-ulama antara uh, kaedah nak meniatkan dua rakaat ni uh, dia kata sebahagian daripada betul. Okey. Lepas takbir, takbiratul ihram. Baca Fatihah. Uh, kalau nak baca iftitah pun tak apa. Dan iftitah ni sunat dia pada semua solat kecuali solat jenazah. Uh, yang jenazah tak sunat iftitah. Selain so, sunat baca iftitah. Lepas baca Fatihah Baca surah Sabih Apa Sabih? Sabih <Sess> Ismarabikal A'la Surah Al-A'la Surah Al-A'la Dulu ngaji dulu Ustaz Dia ajar bab korban Bab korban dia katalah dalil korban ini inna a'taina kal kautsar kan wasalli li rabbika wanhar tanya dengan budak tu ada budak depan tu apa ni mi ah ha, budak tu nama dia mi Almi apa nama dia apa nama ni mi Dia diam dia mu tak tahu tu apa inna a'taina dia kata atayna, Dia kata bukan inna a'taina surah al kautsar dia kata Jangan cakap surah Inna ataina. Itu dia kata orang baru belajar tu bolehlah cakap itu. Macam inilah. Ha, ni kitab ni memang untuk orang baru belajar tau. Orang baru belajar pakai kitab ni. Surah Sabih. Ini bukan Surah Sabih. Surah apa ni? Sabih seorang orang berikan ala. Surah? Allah ala nama dia. Bukan Surah Sabih. Tu saya ingat waktu tu saya kata apa eh. Semayang sunat uh, Raya Haji. Dia lebih afdal. Lebih utama daripada sembahyang sunat raya puasa. Kenapa? Ayat Quran tadilah. lah. Wasal har. Kerjakanlah solat kerana Tuhanmu dan sembelihlah kurban. Nah itu dari kurban tu. Solat yang disebut tu adalah solat sunat raya haji. Jadi solat sunat raya haji ni ada sebut dalam Quran. Sebab tu solat sunat raya haji ni dia lebih utama daripada solat sunat raya puasa. Dua-dua sunat. Dua-dua muakad. Tapi kedudukan yang tinggi adalah pada... Raya Haji. Suat sunat Raya Haji. Itu dia kata surah... Ha, Inna atau Inna. Ha, dia kata bukan. Nama surah kan adalah... Al-Kawthar. Ha gitulah. Lepas baca Fatihah... Ha, baca... Sabi'i Semarang Bika'atlah. Rakyat pertama lah. Atau... Baca... Al-Kafirun. Kuliyah Ayuh Al-Kafirun... Bolehlah pilih nak baca mana. Kalau nak banyak pahala lagi, bacalah Sabi Marabika Allah. Lagi banyak ayat Quran kita baca dalam solat, pahala dia lagi besar. Lagi lama kita berdiri. Ha, eh? Kemudian, pada rakat kedua, ha, baca Fatihah. Dan, ha, kalau kuliah Al-Kafirun -ka kalau kita baca Sabihis Marabika Allah ni, kita baca Al-Kafirun. Kalau kita baca Al-Kafirun, kita baca Qul wallahu ahad. Ah Al-Ikhlas. Itu partner dia lah. Yang diceritakan dalam kitab tu partner dia. Ah lepas rukuk Ha, semua tahiyat, semua tasyahud, semua mengucap salam Lepas tu, habis dua kan Kemudian bangun, buat satu lagi Usali sunatah witri rakatan Nilai ta'ala, tu lapas niat dia saja aku semain sunat witir satu rakan kerana Allah Ta'ala. Ini dia cerita ni buat apa ni? Buat tiga. Ha, Allah Akbar. Ini tak berat ikhram. Baca fatihah dan sebarang surah. Ha, satu rakan ni. Setengah-setengah kitab mencadangkan, Mengesurkan. lepas fatihah itu baca kulu Allah. lepas tu, al falak Kul a'udhu birabbil falak. Dalam kitab tulis dan kul a'udzu binas setelah itu rukuk sujud tasyahud dan salam ha. baca tiga surah selepas Fatihah yang kita biasa dengar kat surah masjid lah biasa kalau orang biasa pergi tarawih ni dia dah tahu dah surah ni dah biasa dengar betul ha. tu kita diajar waktu tarawih ni buat witir saya rasa saya tak pernah jumpa lagi surau kat Malaysia ni dia tak buat witir waktu tarawih rasanya lah ni yang saya semayang lah Kalau kat Mekah dia tak ada buat witir kan? Belum puasa. Tak ada kan? Tak ada kan? Ni semangat yang terawih je kan? 20 rekat semua kan? Lepas tu habis kan? Ha, ya. tengok ke TV lah. Saya tak pernah pergi umrah bulan puasa. Belum belum kesempatan lagi dapat pergi. Rasanya tak ada. Dan TV pun tak ada rasanya. Ha, tapi di Nusantara ni, di Nusantara ni bumi latihan Dia ajar baca subhanallah, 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 subhanallah. Ada ha, bumi latihan. Lepas tu dia ajar dia tiga rakaat berjemaah dilatih latihkan Ha. Ada juga surau buat tiga rakaat satu salam. Itu kurang elok, bukan bukan salah, kurang elok. Ada yang lebih elok buat dua. Ha, buat dua. Buat dua, baru buat satu. Sama juga macam kita buat sunat Aa, uh, sebelum zuhur ke lepas zuhur kita buat sunat empat rakaat. Elok buat dua, buat dua. Ha, macam kita sunat sunat sebelum asar. Empat rakaat. Buat dua, buat dua. Ha, tiga rakaat. Buat dua, buat satu. Kalau buat direct, ha, dia tak, tak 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 tak, tak, berapa elok. Ha, tak berapa elok. Elok buat dua, buat satu. Ha. Baca fatihah. Okey tu. Yang lebih elok, tiga dah elok dah. Ha, tiga dah elok ada lagi yang lebih elok. Yang lebih elok lagi dibuat lima rakaat. Nak buat lima terus pun boleh. Tak ada daya awal. Lum express lima. Atau buat empat, buat satu. Yang paling elok, buat dua, buat dua, buat satu. Ah. kenapa dua, dua, satu elok? Sebab ada tahiyat Tiga kali Ada salam Tiga kali Kalau kita buat lima terus Sekali je salam Kalau kita buat dua-dua satu Takbir tiga kali ha, Dah buat apa takbir tiga kali Allah akbar takbir hati iram ha, Salam tu Niatkan salam pada malaikat kiri kanan Dia jawab salam kita Tiga kali salam Dua-dua satu Kalau lima lah ha, Kalau lima buat terus Sekali salam je mana sama tiga kali salam dengan salam Betul tak? Kita jumpa orang ni Assalamualaikum Kat sana jumpa Assalamualaikum Tiga kali beri salam kat tiga orang Tak sama pahala kita beri salam kat seorang Betul? Itu dengan manusia ha, Yang kita beri salam ni Pada malaikat tiga kali Semua mestilah pahala lebih Eh, kita baca tayat tiga kali Kalau kita buat lima rekaat, satu salam Kita baca tayat sekali Tayat akhir terus Betul Itu tak lama, pahala dia Aa, buatlah yang terbaik Buat yang paling baik Buat yang paling elok Lebih elok lagi Dibuat lima rakaat Aa, Kalau dah biasa Buat tiga Upgrade lah sikit sekali ya. Buat lima Jangan biarkan dekat tangga tiga Aa, Jangan biarkan dekat tangga tiga Buat lima Atau dia kata lebih elok buat tujuh buat tujuh. Allah, kalau Allah mudahkan, dia mudah tau. Kalau Allah mudahkan, dia tak ada apa-apa benda ni. Dia tak ada, tak berat pun. Kalau Allah mudahkan lah. Kalau Allah nak kita sembah dia lama-lama. Kalau Allah nak kita, dia nak kita sujud dekat dia banyak kali. Dia akan ringankan kita. Ha. Semua ni atas kezinan dia. Atas kelulusan dia. Kalau tidak dia boleh bagi kita rasa malas Yang bertahun-tahun Yang berpuluh tahun Bukan kata tiga, lima, tujuh, sembilan, sebelas Buat pun tidak Bacalah hadis apa benda ke Eh Tak ada ingat Dalam kepala pun nak buat eh? Allah boleh buat Allah boleh buat macam tu ah, Tak terfikir pun Witir Ini bukan bulan puasa ah, Lagi dia fikir gitu Ini bukan bulan puasa Nasmiah witir dia faham witir ni sunat bulan puasa je. Ah ha, ni sebab tak belajar. Ni sebab tak belajar. Kenapa witir pula? Ni kan, bulan, ni kan bukan bulan puasa. Ah ha, ni lagi teruk lah. Ini kena datang surau. Sebab tu jangan datang surau bulan puasa je. Datanglah surau bulan lain. Pergi belajar. Betul tak? Bulan puasa mana ada orang belajar. Atau sembilan rakaat. Hingga sebelas rakaat. Macam solat sunnah ajad lah Kalau kita tanya Eh Orang-orang yang alim ni Dia tak kata sunnah ajad dua rakaat Dia kata berapa Dia kata lapan Sunnah ajad ni lapan dia kata Bukan dua ha, Lapan rakaat Mereka ni kalau ada hajat dengan Allah Mereka buat lapan rakaat Dulu ada satu ustaz di dekat kandang ni Dia cerita kan Kawan dia Terlepas flight Terlepas flight Dia Dia urgent dia, dia mesti balik juga Dia balik mana Dia cakap lah Terlepas flight Habis Next flight tu Dah besok Ini dalam Malaysia ni Dah terlepas Dia punya resah-resah Dia cakap apa nak buat ni Dia pergi surau Dia semayajat lah Parakaan ha. Dia semayajat lah Parakaan Lepas tu masa dia daftar tu dia kata orang tu kata flight terlepas. Ini cerita betul ni ada ada cerita. Flight terlepas. Lepas tu dia kata tak apa, saya tinggalkan nombor. ah ha. kalau flight ni apa-apa nanti boleh call saya boleh saya nak naik. Saya mesti naik juga dia kata. Budak ni pun dalam dia tak ya ambil juga nombor dia. Dia sebenarnya pun nak ajak lapan Dia minta dia nak balik juga dengan Allah. ah ha. dia minta sungguh-sungguh. Dia sebenarnya sunnah dekat airport ditakdirkan flight ni dah terbang patah balik kenapa? dia ada red ada alam dalam terbang tu mana ada benda rosak yang dia yang kalau terbang ni dia, dia dapat dia dapat detect ada benda tak berapa kemas menyebabkan flight ni patah balik repair aa, sejam perlu tukar flight naik balik dan dia naik padahal flight ni dah penuh sebab dia lambat check in ada orang stand by, orang masuk. Jadi, bila flight ni patah balik, ada orang dalam tu takut nak naik dah. Dia kata tak nak naik flight ni. Dia takut. Padahal flight tu tukar flight lain. Ah, ha, orang ni dapat masuk. Dia cerita, dia cerita. Dengan izin Allah. Ui, kalau kita dengar, hui. Oh, oh dahsyat. Ini wali ni. Betul ni, Kak. Angkat tangan, Allah makbul. Benda yang impossible doi impossible Yakin dia eh, sungguh-sungguh dia. Ah, ha, orang macam ni eh. Kalau saya jumpa orang ni, ustaz ni, saya boleh doa kat dia. Tuju saya nak. Orang ni angkat tangan makbul tau. Flight boleh patah balik tau. Oh. lah Neh, kadang-kadang bukan bukan orang biasa je. Tapi mungkin hati dia mulia kan, kita tak tahulah. Neh, hati dia baik dengan Tuhan a tak semestinya dia ustaz. Ustaz macam saya pun Belum tahu lagi Betul Hati mereka ni Baik Dengan Allah Dia angkat tangan eh Allah makbulkan doa dia tau Allah Sampai flight tu boleh Ada relate patah balik je eh? Lepas tu flight tu penuh Orang dalam flight ni ada seorang Allah tak kerikan tak nak naik Takut Bila patah balik saya takut ha, Bila tu Budak ni pun ingat nombor telefon Dia telefon Dia pakcik ni ada kosong lah Flight ni patah balik Ah ha, dia naik ha, Dia cerita pengalaman dia dengan seorang kawan dia ni Ustaz pengalaman cepa ni Kepun yang cerita ni Allah hebat lah Kita dengar ni kita belajar lah eh. Buat lapar rakaat Ini semai sunat 2 rakaat Dah lah 2 rakaat Lalai pula tu Tu lalai eh Ha Sunat hajat dua rakaat Lalai lagi Allahu Akbar, ingat anak dekat tuition macam mana ni, ni budak nak sekolah ni, mas dah beli ke belum? Macam mana social distancing, apa benda semua, macam-macam berserabut dalam kepala. Bila kusyuk? Bila doa apa kusyuk? Ya Allah, tolong aku gini-gini. Ah, minta tolong, bawa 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 ingat Allah, ingat dia. Masa semayang, berterabur kepala. Macam-macam berterabur. Lain eh? Tak ada, hati tak ada. Dengan, dengan Allah tak ada hati. Ada kepentingan, baru kusyuk. Baru nangis-nangis doa Dalam semayang minta hajat tu Tak rasa apa-apa Buat benda lain lagi Dalam dua rakaat kan? Hajat minta berpuluh-puluh Dua rakaat aja. Semayang kemen laju Kemen laju semayang Wuduk pun macam cincai Allah Inilah rupa persembahan eh. Tak bagus lah Tak bagus Tu Rasulullah kata siapa ada hajat Tidaklah diwuduk dengan sepuluh Semayang dengan sempurna Dan memohon najat Itu perkataan sempurna-sempurna tu yang kata tu Buatlah dia elok Buatlah para kaat Ni hajat besar Tapi amal ni sikit Tapi nak benda banyak Eh ha, Meniaga online Modal RM2 nak untung RM2,000 Tak masuk akal lah Semayang dua rakaat Hajat macam-macam uh, tak pada hmm, Tak padah Sehingga 11 rakaat sahaja mana yang banyak itu yang lebih elok maknanya 3 lebih elok daripada 1 5 lebih elok daripada 3 7 lebih elok daripada 5 9 lebih elok daripada 7 11 lebih elok daripada 9 ah kita buat 11 mungkin dalam tu 7 khusyuk 4 tak khusyuk okey kita buat tiga Mungkin satu ragat kusuk Dua tak kusuk Lebih elok buat sembilan tadi Buat sebelas tadi Kau-kauannya tujuh ragat kita ingat Sebab pahala diberi Pada solat ni Sunat ke Wajib ke atau kusuk Pahala diberi Kalau dohor ni empat rakaat Na'udzubillah Empat-empat lalai Pahala kosong Tak di pahala apa-apa Kenapa? Allah tak terima Bila Allah terima diganjar dengan pahala tapi kalau cukup syarat, cukup rukun, sah. Paling takut, dah dah tak rusuk. Rukun 13 ada tak betul. Syarat sah 8 ada tak betul. 21 perkara, 13 campur 8. Satu benda salah, habis. Bukan tak terima saja, tak sah. Dan orang itu dikira tidak solat. Sama macam orang tak semayang lah. Lepas tu kena belajar. Aku ha, kita dah belajar lah kat sini. Rukun 8, rukun 13, syarat 8. Kena belajar. Kau tak belajar eh. Dulu guru kami kata apa eh. Engkau dah lama buang semayang kau dah longkang. Kau dah longkang eh. Balik nanti tengok longkang-longkang besar tu. Pergi. Okay. Balik nanti kita tengok longkang-longkang besar. Longkang-longkang yang orang buang sampah. Orang buang daripada air. Bila air. Kumbahan najis. Yang jatuh ke longkang. Masuk ke indah water apa semua tu. Cakap diri aku. Aku ni Cakap diri kita Aku ni Kalau aku tak semayang Solat aku betul lah Kenapa? Tak sah lah Salah ha. Syarat sah tak erti ha. Lepas tu nak kena belajar Kalau tak belajar habis lah. Buang ha. lah Nungkang Malam-malam kita Ini ni paling menakutkan ni Dan lagi ha. Dikerjakan witir ini Bercerai rakaatnya akhir Daripada yang dahulunya adalah lebih baik daripada berhubung dengannya sekaligus. Buat tiga terus, buat lima terus. Ha, yang paling elok ni satu tu diceraikan kurang-kurangnya. Boleh buat sepuluh rakaat, lepas tu satu buat ceraikan pun tak apa. Tapi yang eloknya buat dua, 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 lima kali, lepas tu buat satu. Jadi jumlah dia berapa? Jumlah dia sebelas. Sekali kita kena paksa tau. Kena paksa siapa? Paksa diri kita. Eh Kalau kita boleh lari dekat treadmill tu Apa nama dia? Treadmill eh Yang lari tu seorang tu Treadmill nama dia kan Kalau boleh lari setengah jam eh Atau 20 minit eh Sebelah rekat ni tak ada apa-apa sebenarnya Betul tak? Berbanding dengan Eh sebelah rekat berapa lama semayang? Cuba lah buat Tak sampai 15 minit Kalau boleh lari 15 minit tu eh Kalau ikut akal eh Jumlah tenaga Jumlah fizikal kaki, kekuatan kaki yang dia perlukan tak sama macam sebelah rakaat. Tak sama, tak ada apa-apa. Teruk lagi nak berlari tu. Betul tak? Jangan kita boleh berlari kat treadmill tu setengah jam. Semain witir. Satu dah lah, dia kata. Janji buat. Ni ada dia pegang. Betul? Janji buat. Aku buat dah baik lah, dia kata. Betul tak? Aku buat dia satu rekan daki baik lah. Sebab tu dia tak boleh buat terbaik. Kenapa tak boleh buat terbaik? Ah itu yang ada ahli motivasi tu Stephen Kobe. Apa nama dia? Ah Stephen Kobe. Seven Habits. And me to be the best is always apa? Engkau ni aku tanya hadis pun tak reti. Aku tanya Stephen Covey pun tak tahu <laughs> Nak tanya apa ya tahu Enemy to be the best. Musuh untuk dia jadi terbaik. Musuh seorang itu untuk dia to be the best. is always. Selalunya adalah. Good. So good, good. Baik. Musuh terbaik ni baik. Patutnya dia boleh buat tiga rekaan. Tapi dia ada musuh pada diri dia. Apa? Baik. Aku buat satu dah baik. Ha nampak. Orang kata tuduh labung tu, apa. Uh, Tudung, tudung, ni labuhkan sikit ha, Biar labuh bawah dada Itu yang terbaik lah Dia kata aku pakai tudung dah baik Betul tak? Suami kata jangan pakai seluar ketat Tak elok pakai seluar ketat ni Nampak susuk punggung apa Apa dia kata? aku pakai seluar dah baik Suami dengar pun takut Oh yang main ni Ni bogil lagi dan taman mampu kita. Tu musuh nak jadi baik tu. Musuh tu nak jadi baik tu betul lah kata-kata dia. Sayyidina Umar kata, engkau ambil lah perkataan walaupun daripada bukan Islam. Kerana kita lebih layak mengambilnya. Kita lebih layak ambil maknanya. Betul lah eh? Ha. Kita lebih layak ambil. Orang kata datang surau, malam-malam ha, datang awal, boleh semayang sunat dari tu masjid. Ha, boleh semayang awal-awal waktu. Boleh datang sabtu pertama. Betul tak? Lepas tu duduklah kejap Dikir-dikir dengan imam ha, Boleh baca dikir Boleh istighfar Dia datang lewat Dia paling paling lewat datang Dia paling pertama keluar Imam beri salam kanan Kiri pun dia ada dekat motor dah Tak tahu dia terbang ke apa tak tahu Orang kata tunggulah dulu Dikir-dikir Aku datang masjid dah baik ha, Nampak Nampak jawapan ni Yang selalu kita dengar orang-orang buat lah Selalu kita dengar orang baca sama macam witir Dia buat satu, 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 satu Aku buat witir dah kira baik Kalau aku tak buat macam mana? Ha, kau ni pun pasal Tahu tak? Ini ini yang menghalang Ini yang menghalang kita Untuk improve Untuk perbaiki diri kita Dari segi amal ibadah ni Sama macam orang mesyuarat ni eh. Mesyuarat dua setengah. Datang pukul tiga Dua puluh lima datang Selamba je datang Kadang-kadang yang, yang je, Dia chair di meeting Orang tunggu dia Lepas setengah jam tak datang Bukan kat sini. Ni pejabat lain. Tapi kat sini pun kadang lebih kurang juga. Ha. Ketika dia datang. Orang lain ni banyak hal. Ada meeting lain. Kan kejap lagi bos panggil. Tunggu dia kat meeting. Tunggu dia. Dia check the meeting. Boh, lambat pun. Tiga pun. Aku datang ke baik ni dia kata. engkau ha. panggil kau cakap kau datang ke baik. Patut kau datang dulu. Kenapa dia tak boleh improve diri dia untuk punctual? Sebab Aku datang kira baik Baik ni masalah ni Dia rasa dia dah buat ni baik Benar lah yang dikatakan Sibun Kobi tu kan ha, Dalam perkataan lain tu lah And me to be the best Is always good Betul ha, Kalau dia rasa macam tu Salah kita Bila dia nak berubah Betul lah Bila nak improve ha, Mesti nak improve ha, Datang kuliah maghrib Dekat surau Beli kitab Ambil kitab, catik nota, duduk depan, ambil rehal, dengar betul-betul. Kadang-kadang bertahun datang, sandal kat belakang, duduk dekat luar. Kadang-kadang ada tempat minum, duduk kat tempat minum, misal rokok situ, dengar sampai kat luar. Kenapa tak nak masuk dalam? Ha, kenapa tak nak ambil kitab? Aku dengar dari luar pun dah baik. Dia kata gitu tau. Ha, Kekallah macam itu nanti. Tak ada rasa improve eh? Tak ada rasa improve ha. Jadi dia kata Lagi banyak lagi bagus Lepas tu Ceraikan Diperbuat dua rakaat Satu takbir Dan satu salam Lebih baik Daripada diperbuat Sepuluh rakaat terus Satu takbir Dan satu salam Boleh buat sepuluh? Boleh Bangun satu, dua, tiga, sepuluh Lepas tu beri salam Lepas tu ceraikan Buat satu Jadi jumlah yang terbaik adalah sebelas rakaat sekali kena buat lah. Eh? sekali kena buat lah eh? Rasulullah kata orang sembah witir ini bagaikan bersedekah beberapa ekor unta yang sempurna dan baik tadi saya sebut hadis tadi kan ha, yang Rasulullah kata akhirilah solat malammu dengan witir ini satu hadis lagi akhirilah solat malammu dengan witir sebab tu yang terbaik ini buat ujung malam. Kalau kita tak larat buat sebelah rakaat ujung malam, kita buat lapan lepas isyak, nanti tiga kita buat ujung malam. Faham eh? Buat lapan dulu. Atau buat sepuluh dulu. Nanti ujung malam nanti, dekat nak subuh, buat satu. Pun boleh juga. Yang paling bagus, 11-11 buat ujung malam. Ah. Ha. Kalau dekat surau... Kita dah buat tiga rakaat... Eh? Ha, bila imam beri salam... Kita bangun satu... Jadikan empat. Nanti baki dia tu... Kita buat hujung malam. Pun boleh juga. Atau imam buat dua... Kita buat dua. Imam buat satu... Kita tak buat. Nanti yang lain tu... Yang baki tu... Kita buat hujung malam. Habiskan ganjil tu... Pada hujung malam. Pun boleh juga. Ha, tadi... Dekat surau tadi... Dah dilatih... Astagfirullahaladzim eh witri dilatih 30 hari dilatih ha dilatih kenapa latih witir ni adalah sunat yang utama witir ha, muakat ni duha ha, ini benda yang kita boleh buat hari-hari sunat muakat lain ha, raya haji kan sunat raya haji ha, sunat raya puasa itu sekali sekali tak boleh buat hari-hari tapi ni kita boleh buat hari-hari. Hari-hari kita boleh dapat pahala sedekah unta yang sempurna dan baik Nabi kata. Eh? Hari-hari sedekah unta. Nak dapat duit sedekah unta macam ada duit. Tapi ada pahala dia. Pahala dia berdapat dengan apa? Buat witir. Ah. Ha. Buat witir. Ada juga kita kata bagaikan bersedekah unta yang merah. Unta merah ni unta yang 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 paling baguslah. Dulu zaman Nabi dulu. Jadi nak kepala sedekah unta ni buat apa? Ah ha, buat witir. Banyak azam. Lah. Aku nak try lah. Buat lima pula lah. Ha, try buat lima. Jangan kata dengan kepala. Ah ha, buat tiga ni dah baik. Ah ha, jangan kata macam ni. Tak boleh kata macam ni. Ha, memang dah baik. Tapi kita nak yang terbaik lah. Cubalah tingkat terbaik. Apa? Buat lima pula. Ah ha, kalau tak pernah buat, buat dulu buat tiga dulu ha, besok buat tiga ha, kalau rasa balik rumah nanti tak terbuat buat kat surau lepas di isyak ba -ba kita solat sunat bagi isyak lepas tu semayang lagi dua semayang lagi satu Rasulullah kata siapa yang tak boleh bangun ujung malam buat awal malam siapa yang boleh bangun bangun ujung malam buat ujung malam kenapa? semayang ujung malam itu yang terbaik dan dihadiri oleh para malaikat para malaikat yang datang Doakan ha, Jangan cakap Saya semain winter tak, pukul 5.30 Tak nampak pun malaikat Tak payahlah nampak ha, Kan kau terkencing pula kat rumah ha, Tak payah nampak Dulu saya ingat dulu eh Pukul 5 eh Bangun sahur Lepas tu saya SPM agaknya Eh dah lepas SPM ha, Belajar kat ITM eh satu hari tu bangun sahur pukul, pukul, 5 Mak ni Dulu mak ni selalu sakit Dia selalu kena sejuk tau lah, Mak saya ni Lepas tu mak saya kata Masak nasi lah Bisa boleh nak pegang beras lah Bergigil Jadi eh, saya pun masak nasi Lepas tu saya kata Mak Bau wangi lah mak Agaknya dia tu kadar lah Saya kata mak Biasalah budak-budak dulu kan Pantang wangi je tu kadar Bila bangun je buka tingkap Tengok ada Mak saya cakap Haa wangi lah Eh ni bau MME dia kata Bedak budak Dia kata tengok akak tu no? Kakak saya tengah bau bedak tu no? Kakak saya ni Dia kerja naik bas Kakak saya yang sulung ni nah, Sekarang ni umur dia dah, dah, dah 60 lebih eh. 66 dah umur dia, dia. Dia, dia, dia ni naik bas Dia kerja dulu jadi ha. dia, dia kerja awal pagi lah Lepas subuh, subuh dia jalan naik bas Ni kata ni bau bedak ni dia kata dia pak mak saya cakap <laughs> Aku ingatkan lah tu kadar bau wangi Ah ha, Tu cerita dulu ni Lama sekarang saya cerita mak saya Mak saya senyum eh. Okey Jadi kata satu takbir ha, Ceraikan Waktu semayang witir ini Ialah antara semayang isyak Lepas semayang isyak Hingga naik fajar Naik fajar maknanya Subuh Naik fajar Fajar apa? Fajar sadiq jadi dua fajar kan satu fajar kazib fajar kazib ni sejam lebih kurang sejam sebelum azan subuh betul fajar sadiq ha, boleh tengok dalam internet Saya tu jacket dulu dah ada gambar fajar sadiq fajar sadiq maka jika dikerjakan sebelum sembahyang isyak sekalipun sudah masuk waktu isyak tidak sah sembahyang witir kalau kita jamak kita jamak kita sembahyang maghrib kita musafir ke apa ke Semayang maghrib Lepas tu kita jamak isyak Kita semayang jamak Apa nama tu? Kalau isyak masuk maghrib Jamak apa? Ha? Takdim ha, Takdim Isyak masuk dalam maghrib Jamak takdim Kalau maghrib masuk dalam isyak Jamak Takhir Kalau isyak tak semayang Maghrib tak semayang Jamak Takyah Ini ha, dulu kawan dia cakap ni dia kata jangan ajak semayang lah Dia ni jamat tak payah ni orang Tak payah jamat Apa benda pun, pun tak buat ha. Kalau maghrib semayang isyak Isyak semayang dah maghrib Masa maghrib kita sunat kamat Solat kedua kita tak sunat kamat Faham? Sebab dia kewajipan dia pada berturut-turut Ah ha, Semayang ramai-ramai kamat Atau seseorang pun tak apa kamat maghrib Lepas tu Isyak tak sunat kamat Terus angkat tabir untuk Isyak ha, ramai bersama Tapi kalau jamak takhir ha, Semua jamak takhir Semua maghrib dulu boleh Semua Isyak dulu boleh ha, kalau jamat takhir Kalau jamat takdim Mesti semayang maghrib dulu Tak boleh semayang isyak dulu Itu beza dia Jamat takhir Tak wajib dulukan mana-mana Dan tidak wajib berturut-turut Faham? Kalau saya jamak takhir, saya sembah isyak, lepas tu saya makan nasi. Jamak takhir. Lepas tu dah makan nasi, saya sembah maghrib. Ha, sah, sah. Tapi jamak takdim tak boleh. Kalau sembah maghrib, lepas tu pergi makan nasi. Pergi makan kari 41 hari, tak apa benda pun tak tahu. Ah, ha, Saya tengok dalam Facebook pun, tak pernah pergi pun. Lepas tu sembah isyak. Sah, tak sah. Bawa dia mesti betul-betul. Ha. Jarak betul-betul apa? tidak boleh ada ruang orang boleh semain dua rekaan. Ha, kalau nak ambil wuduk pun, kena tak boleh sampai masuk orang boleh, boleh semain dua rekaan. Lepas tu jangan duduk dengan jemaah, dikir lama-lama, tak boleh. Jadi tak boleh buat jamat tak macam itu. Ha, kalau jamat tahir tak apa. Sebab tidak disyaratkan berturut-turut. Itu ha, macam beza tu. Jadi kalau saya semain pada maghrib, Allah dah pukul dua. Kejapnya pukul dua. Sekejap ke lama? Ah, ha, kalau rasa kejap tu suka lah belajar Rasa macam seminggu Ustaz ha, Ni muka tak nak belajar ni terpaksa datang Okay Kalau kita semain maghrib Lepas tu semain isyak Maksudnya jamat takdim Lepas tu kita boleh buat witir Walaupun belum masuk waktu isyak Eh Syarat dia mesti dah semain isyak Sama ada semain isyak macam biasa Atau kita jamat takdim macam kita musafir lah Dia kata ni balik hotel ni kan Tidur subuh ni kan Okay. Buat-buat Buat terus buat, buat bitir ha. Lepas tu kalau musafir Musafir pergi Australia Jangan tinggalkan bangun malam Sebab Rasulullah Dia pernah cakap dengan Abu Zar Allah cinta Manusia Atas tiga perkara Allah sangat sayang Antara tiga perkara ni apa Dia pergi musafir Dia tak tinggal semalam malam Lepas tu pergi lah musafir Mungkin musafir tidur hotel ke mana pergilah. Tapi jangan tinggal sampai malam. Ah bangun, pukul tu bangun ketiga pukul tu bangun Eh, pukul tu dah ready. Kenapa? Allah sangat sayang. Orang yang musafir dia tak tinggal semalam. malam. Witir dia buat macam biasa kat rumah. Ah ini tak musafir pun tak bangun. Kalau musafir Hmm. Kacak lah. Sendiri tak faham. Tak dapatlah kasih sayang Allah. Tak dapat kasih sayang Allah tau. Kita cari jalan kasih sayang Allah. Waktu sembahyang witir ini ialah antara sembahyang isyak. Lepas sembahyang isyak hingga naik fajar. Sampai subuh boleh buat. Maka jika dikerjakan sebelum isyak sekalipun sudah masuk waktu isyak tidak sah sembahyangnya. Dulu guru cakap kita nak duduk kena lipat kaki baru duduk. Tak ada orang duduk kaki tak lipat terus terjun. Tak boleh begitu. Ada guru bagi contoh gitulah. Tidak sunat berjamaah semai witir yang dikerjakan tiap-tiap malam. Tak sunat. Tetapi sunat berjamaah witir pada tiap-tiap malam Ramadan. Ha, kenapa? Training session. Sesi latihan. Dah latih 25 tahun. Bulan Ramadan. Latih buat witir dengan imam. Pun tak boleh buat witir. Allah. Kalau majikan ni dah rugi. Hantar latihan sebulan buat kerja Keluar tak pandai buat kerja lagi Kalau aku majikan aku buang dari ni Menghabiskan duit company ni eh? 30 hari belajar buat Excel Lepas tu tak pandai pakai Excel Tahun depan hantar lagi sebulan Muka dia lagi belajar Excel Powerpoint Tak reti-reti lagi nak buat powerpoint Kalau aku jadi majikan kau pergi balik buang aku kerja Kau pergi tempat lain Rugi lah eh, duit company Macam ni eh 30 hari training witir Berjemaah 30 hari training. Allah benarlah. Eh? Allah yang mengizinkan kita ibadah. Bukan sebab kita kuat. Bukan sebab kita sihat. Bukan sebab kita lapang. Allah yang mengizinkan kita sembah dia. Allah ya eh, syukurlah banyak-banyak aku dapat buat. Bukan semua orang Allah pilih. Dan tambah doa kunut pada 16 Ramadan hingga akhir bulan. Ha, doa kunut ni pada winter ni pada rakan terakhir. Rakan yang terakhir eh? Yang kita tengok lah kan buat ha, Jadi Kalau dekat ha, Yang lain daripada Ramadhan ni Tak sunat lah berjemah ha, Semayalah sorang-sorang Main sunat dia Sorang-sorang Okey Nanti sambung lagi Sunat duha insya Allah Moga Allah izinkan kita Untuk duduk lagi dalam majlis yang baik Dan dia kita faham Dia kita kuatan untuk amal